Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Kak. Ada sahabat tanya saya, Tuan, isteri saya batuk, dah berbulan-bulan batuk, tak berhenti-henti batuk. Malam nak tidur kangkung batuk. Apa petua yang boleh hilangkan batuk, Tuan? Jom saya kongsikan insya-Allah. Let's go. Okey Abang Kak, batuk berpanjangan seperti sahabat ni, dia punya isteri batuk berbulan-bulan. Abang Kak cari pokok jeragau, pergi dekat pokok jeragau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya ilasa. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Allah, asbab aku ambil tumbuhan ini, sembuhkan segala penyakit dalam tubuh badanku, penyakit aku hidap maupun penyakit yang bakal aku dapat. Kemudian potong 3 kali kerat saja cukup. Kemudian letak dalam air yang betul-betul panas. Kemudian tutupkan dia, tutup rapat-rapat. Biarkan dia selama 1 jam terendam. Kemudian bagi isteri yang batuk berpanjangan tu minum. InsyaAllah dia akan reda serta